Yeay, sofa, mesin basuh. Apa lagi bang? Kompan basuh dengan katil je. Katil sampai tilam. Pada Joy Mattress yang ditanya-tanya. Ha. Sampai dah katil, sampai dah Joy Mattress. Okay. So, sofa tu Ina beli dekat muda.my. Kalau korang nak tahu, Ina beli kat muda.my. So, harga sofa tu dalam RM2,000 lebih. Dan sebabkan second hand, Ina dapat cuma RM800. So, Ina saja kalau korang nak cari sofa ke apa, carilah. Carilah yang second hand. Okay, so dah letak sofa kat sini. So, nanti akan letak TV dekat situ. And ni katil ni akan bawa ke atas. So, nak kita orang nak pergi IKEA. Nak pergi beli langsir. Nak pergi beli apa? Kelex kat sini. And then, nak try cari kalau ada divider kat sini. Rasa Kelex jugalah. So, yep. Kapet ni nak beli. Nak beli dekat Shopee je. So, ni nak keluar pergi beli perabot sikit. Nak beli Kelex kat situ. Nak beli Kelex. Tak tahulah apa lagi. Yang penting langsir nak kena beli. So, jom ikut Ina. Ina nak pergi IKEA. Kaset favourite Ina. Okay, so Ina on the way pergi kat IKEA. Ina tak tahu kenapa Ina punya suara macam ni. Tapi Ina dah on the way nak pergi kat IKEA pula dah. Pertama. Oh, tahu mana nak cari handphone dulu. Okay. So, jom ikut Ina. Disebabkan Ina dah selamatkan RM5,000 untuk beli handphone. So, Ina boleh shopping dengan harga RM5,000 hari ini. Apa nak ni? Apa tu? Aku macam nak batal lah bila awak duduk. Ha, ni. Sofa ni je bang. Ni. Yeah, ni. Sofa ni. Tak okey bang. Temporary out of stock. Nak macam mana? Eh? 49? Dia punya tu je. Yang ni? RM40 bang. Nak ni. Yang merah ni. Kita letak kat tepi sofa. This one. Okey bang? Dekat bilik atas. Okey. Ni pun cantik juga. Kurang. Semua ada stok yang nak macam mana. Oh ni lawa. Kuning ni. RM429. Ni ada kayu. Macam mana. Jadi ni. Macam okey je. Eh ni lawanya kurang. Mana ori ni. Kenapa semua orang stok bang? Sebab orang sama jenis tu ada kata. Tak ilah Allah. Yang minat ni. Tengok. Fina nak warna putih. Kalau tak ada warna putih, Ina tak nak. Anyway, Ina nak ambil gambar. Kecak. Kecak. Oh, Vesta dulu lah sebabkan ni tak ada. So, kita orang tengok Vesta dulu. Tapi ni nak lah. Yang ni nak lah. Kalau ada stok. Ha, Ina ambil gambar. Kecak. Yang ni. Ini ambil empat dulu lah. Okay. Oh, tak ada yang sini je ada. Tak tahu? Ya. Kita ambil troli pula dah. Jadi sekarang korang banyak yang Ina nak. Dah habis stok. So macam Ina tengah stres sekarang ni. Aduh. Semua habis stok. Anyway. Tengoklah apa yang boleh dapat. Nak beli barang pun susah. Korang so barang yang kat atas dah. Dah jumpa dah kot. InsyaAllah semua. So, Ana nak cari. Ya? Apa? So, kita orang nak pergi cari langsir. Pula. Okay, so kat ruang tamu dah ada sofa. Dah ada carpet. Dah ada Kelex kat bawah TV. So, sekarang yang tak ada adalah langsir. Lagi apa? Langsir. Decoration.
Set table dah ambil dah tadi. Set table mana? Set table dah yang dah ambil. Warna biru. Apa yang tak ada lagi? Decoration je lah kan? Decoration lah korang dengan pokok satu. Itu je lah. Tengoklah kalau ada yang cantik ambil lah kat sini. Kalau tak ada, tak payahlah. So jom kita cari barang-barang tersebut. Cantik korang, warna urin. Buka. Cantik-cantik. Wah, ini lawa. Katil dia besi. So, bilik besi. Kat ni untuk bilik anak ke bilik tetamu? Tak, bikin bilik anak tu. Bilik anak tak sesuai lah. Tak comel. Ada yang untuk kanak-kanak. Okay, ni dah ada. Ni dah ada. Lampu ni dah ada? Lampu je awak beli. Okey, dah ada. Cermin. Cermin dah ada. Cermin apa? Rumah lama yang abang buka tu. Tu dah simpan lagi. So, meja ni je lah tak ada? Tak. So, meja ni boleh dah ni? Mengata? Tapi tu set lah semua. Ini semua otak. Mam ni je lah. Kita telah bergaduh. Carilah bergaduh. Itu orang stres. Nak ambil macam mana? Lala ambil warna kuning. Kuning mustard. Woohoo. Let's go. Okay guys, dah settle. Tengok lah barang dalam troli. Ini barang kecil. Kita orang nak ambil barang-barang yang besar-besar. Okay, jom. Ini hijau ni. Eh, baik bang, kaca. Ina dengan bangganya berjaya cari satu barang. Oh, apa tu Eddie? Kita tahu dia cari barang apa. Oh, Kallax. Oh, okey. Dia cari Kallax. Okey. Eric. Apa mama buat ni? Apa mama buat ni? Jom. Bahaya bang. Kena satu-satu. Lawa lah bang. Tinggi. Kapan hari ini? Eric. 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 Ini ya je. Ini ya je. Dua-dua kosong. Jatuh anak siap awak, bang. Okey, dah settle dah korang. Hai. Kat rumah nanti nak tunjuk apa nak beli. Okey, bye. Eh, patu. Patu eh, IKEA Hall. Tengok pula. Bye. This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose.